Hamka. Bismillah. Takkan cocok eh sini. Tak ada. Pernah kena semua tentang atau lepas tak? Tak pernah. Tak pernah eh. Okey, so hari ni akan dapat vaksin kombinasi daripada Pfizer ya. Okey. Bulat setuju atau tak setuju? Bulat, setujulah. Bulat. Orang pun tak ramai hari ni, tengok. Hamka. Nak ambil video boleh? Boleh tapi jangan main nampak orang. Ha. Kau tak hari ni dapat vaksin apa? Pfizer. Pfizer. Kau sampai 3 ya. Apa tu? ML. Okey. Ni macam betul tak kau sampai 3? Mana? Tak saya tengok. Tengok macam sini. Dia kat mana tulis? Ada situ. Oh, tengok sini. Okey, kau sampai 3 dia punya ni. Ha. Okey. Bismillah. Takkan cocok eh sini. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok masuk saya ni. Okey. Masukkan. Okey. Okey dah. Okey, alhamdulillah. Satu je. Ha? Satu je. Okey dah. Okey dah. Terima kasih. Okey. Cik angkat buat turun dengan baju. Okey. Keluar tunggu kat sana. Okey. Okey. Kita dah siap cucuk isi. Alhamdulillah. Tak rasa sakit pun. Kan cucuk jarum je. So, kita akan ke sini. Sini. Ya. Oh. Tak ada okey. Alhamdulillah tak ada. Simpan IC, borang serah dekat kaunter yang satu tu, pasal baru dulu eh. Jadi siapa yang dah tak ada masalah, tempoh pemerhatian 15 minit tu dah habis. Jadi kalau tak ada rasa apa-apa simptom yang pelik ataupun rasa selesa je, kalau nak berasa dulu boleh lah eh, ikut pintu depan besar eh. Itu je. Terima kasih. Okay. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey ya. Tak ada kata-kata sesak nafas pun tak ada. Tak ada, tak ada. Okey, boleh masuk dalam. Itu je. Okey. Okey. Okay. Masuk ke dalam. Eh sini. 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 S
Panggil apa ni? Panglima ke hantuah? Pendekar. Pendekar. Okey. Kita tunjuk dulu ya. Ini kita cakap ni Pfizer 0.3 mil. Okey. Tengok-tengok ubat. Ya. Okey. Dah. Kosong ya? Pendekar okay. Lagi mana lepas ni? Dah update eh? Pendekar tak lega tak? Lepas 2 minggu kau boleh berjalan. 2 minggu? Okey, dah. Nanti cik okay. IC, cik boleh simpan. Okey. Orang minta vaksin, cik kena hantar ke kaum depan ya. Okey. Okey, itu sahaja. Okey, terima kasih eh. Okey, cik. Alhamdulillah. Okay, dah siap. Vaksin adalah makhluk tidak boleh bagi manfaat mudarat. Bagi manfaat mudarat Allah Subhanahu Wataala. Thank you.